Ketua UMNO bahagian Bangsa Maju dan Ketua UMNO bahagian Datuk Razak Muhammad, tuan rumah kepada program ini, Datin Sri Linda Hamid selaku pengerusi pertubuhan kebajikan wanita Anggun KUWA, Datuk Hajar Ma'aini Ma'ali Ketua Wanita UMNO bahagian, Datuk Sri Jalani Abdul Aziz penaung pertubuhan kebajikan wanita Anggun, yang berbahagia Profesor Datuk Sri Haji Ahmad Musa Su, pengerusi Al-Najah Kuala Lumpur Berhad, Barisan Jawatankuasa Penganjur, Barisan Ketua-Ketua Cawangan, Saudara Wan Syarul selaku Ketua UMNO Cawangan Kerajaan Mewah, yang mana Datin Linda adalah ketuanya dan nampak pula dia lah. Wan Syarul, ada ya?